Hai,
Biasa pulau sepupuk, pulau lisa pulau semasuk dan barang tangguh sepupuk, barang asa misi miklar. Lihat berdiri-diri. Dua. Woi. Agau, pukul 6-3. Yes, we want. Agau umpin, umar pulah. Skor, 16-15. Lapau nanti. Ipa menangkan putih berani lagi di tengah jalan. Pasuk kami hilang, pasuk berani. Woi, nampi pina si bro. Woi. Siapa pina si sen? Salah lapau. Angau berani, angau berani. Pasuk dona dia. Woi, nak buat yang kau. Woi, bak masin, bak masin. Apa? Maybe 20.
Wala. Ikaduang peta. Wini poli po. Oh,
Oh,
Ah, sorry,